Okey, ya, kita boleh mulakan surah Ali Imran mulai daripada ayat 176. Boleh catatkan makna? Wala yahzunka, dan jangan ia mendukacitakan akan engkau. Dan jangan ia mendukacitakan akan engkau. Allazina, oleh orang-orang yang yusari'una, mereka bersegera, fil kufri, dalam kekufuran. Innahum, sesungguhnya mereka, lan sekali-kali tidak akan, yadurullaha, mereka membahayakan akan Allah. Mereka membahayakan akan Allah syai'an, sedikit pun. Yuridu, ia berkehendak, Allahu, oleh Allah, Allah, bahawa tidak, ya ja'ala, ia jadikan, lahum, bagi mereka, azan, bahagian, fil akhirah, di akhirat. Walahum, dan bagi mereka, azabun azim, azab yang amat besar. Baik, semak semula ya. Wala yahzunkal ladzina yusari'una fil kufri, dan jangan ia mendukacitakan akan engkau oleh orang-orang yang mereka bersegera dalam kekufuran. Sesungguhnya mereka sekali-kali tidak akan mereka membahayakan akan Allah sedikit pun. Orang-orang itu, yuridu, ia berkehendak oleh Allah, bahawa tidak ia jadikan bagi mereka bahagian di akhirat, dan bagi mereka azab yang amat besar. Maaf ya, ada gangguan orang sebelah dia, Malaysia rumput. Kalau boleh dengar tak? Ya? Sebab bising sangat. Boleh ya? Boleh dengar ya? Okey. Baik ya, dalam ayat ini, maknanya Allah telah memberikan kepada Nabi satu semangat. Jangan sampai mendukacitakan engkau, ya Muhammad. Yang bersegera dalam kekufuran ini ramai, ya. Tapi mereka tidak akan dapat membahayakan Allah sedikit pun. Ya, tidak memberi kesan apa pun pada Allah oleh perbuatan kekufuran mereka. Sebenarnya, tujuannya itu ialah Allah tidak memberi bahagian mereka di akhirat. Masa di akhirat besok,
ya, orang yang menerima bahagian pahala ganjaran, ya, dibalas dengan syurga, tapi mereka tidak merasai. Apa yang dirasai oleh mereka ialah azabun azim, iaitu azab yang amat besar. Nauzubillah. Ya. Baik, kita teruskan lagi. Kita jumpa satu perkataan, ya, iaitu yusari'una, ya. Jadi yusari'una ni, ya, tengok satu panjang sari'u, ya. Jadi nak menunjukkan bahawa ia daripada rubai, 4 huruf. Apa 4 huruf dia? Sin, alif, ra, ain. Saro'a. Ya, saro'a mudhari'nya yusari'u. Ya. Waw nun tu menunjukkan jamak. Ya, yusari'una menunjukkan jamak. Ya. Jadi madinya sin, alif, ra, ain. Ya, saro'a. Ya, dengan makna mereka bersegera. Ya, yusari'una, mereka bersegera. Madinya apa? Saro'a yusari'u. Ini masih bab rubai namanya, ya. Jadi kita akan sebutkan mana-mana yang lebih daripada sulasi. Ya, kita akan sebutkan dia punya atas wazan apa, ya. Atau wazan rubai ataupun sulasi ataupun sudasi, semua mana yang belajar, ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-177. Ayat 177. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang ishtarawu, telah membeli mereka, al-kufra, akan kekufuran, bil iman, dengan iman, lan, sekali-kali tidak akan, yadurullaha, mereka membahayakan akan Allah, syai'an, sedikit pun, walahum, dan bagi mereka, azabun alim, azab yang amat pedih. Semak semula. Innal ladzina ishtarawul kufra, sesungguhnya orang-orang yang telah membeli mereka akan kekufran bil iman, dengan iman. Apa maksudnya? Maksudnya menggadaikan iman untuk kufur. Yang dibeli ialah kufur. Ya, dia punya modalnya iman. Artinya, ya, imannya digadai untuk kekufuran. Atau kita bahasakan, ya, murtad. Dia sanggup jadi murtad sesudah beriman. Kata Allah Ta'ala, la yadurullaha syai'an, sekali-kali tidak akan mereka membahayakan akan Allah sedikit pun. Perbuatannya tidak menjejaskan kedudukan Allah sedikit pun. Bahkan merugikan diri mereka sendiri. Walahum azabun alim, dan bagi mereka azab yang amat pedih. Kadang di dunia, ya, sanggup tidak mengaku dirinya sebagai orang Islam. Ya, saya bukan orang Islam. Ya, saya bukan Islam. Sedangkan dia dilahirkan dalam keadaan Islam, beramal, ya, separuh umur dengan Islam. Ya, penghujungnya mereka sanggup gadaikan dirinya, ya, untuk kekufuran. Sanggup tak mengaku dirinya sebagai orang Islam, dan sanggup, ya, menerima, ya, ajaran-ajaran yang bertentangan dengan Islam. Akhirnya istilah mereka sebagai orang yang sudah keluar daripada Islam, murtad. Ya. Ingat perbuatan mereka ni,
menjejaskan kedudukan Allah. Tidak. Walaupun satu dunia sekalipun kufur, tidak menjejaskan sedikit pun kedudukan Allah Ta'ala. Allah Maha Kaya, Allah Maha Terpuji. Yang rugi mereka, yang akan menerima azab yang pedih mereka. Lagi ayat 178. Wala yahsabanna, dan jangan sekali-kali ia menyangka. Dan jangan sekali-kali ia menyangka. Allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Annama, bahawasanya tidak lain. Numli, kami beri tempoh. Kami beri tempoh. Lahum, bagi mereka. Khair, baik. Li'anfusihim, bagi diri-diri mereka. Innama, sesungguhnya tidak lain. Numli, kami beri tempoh. Lahum, bagi mereka. Lias dadu, supaya mereka bertambah-tambah. Isman, dosa. Walahum, dan bagi mereka. Azabun muhin, azab yang menghinakan. Semak semula. Wala yahsabanna, ini dikatakan fi'il nahi mu'akkad. Sebab itu tak terjemah jangan sahaja, tapi ditekankan lagi dengan sekali-kali. Jangan sekali-kali ia menyangka. Itu dikatakan nahi mu'akkad. Macam mana nak kelan dia? Nahi mu'akkad diakhiri dengan nun yang bertanda syaddah, sabdu. Kalau dia tak mu'akkad sampai ba saja, yahsaban. Yahsaban. Sampai yahsaban. Yahsab. Yahsab. Sampai ba saja. Jadi kalau nak jadikan mu'akkad tambah nun sabdu. Yahsabanna. Jadi dalam terjemah kena ditakkidkan. Jangan sekali-kali. Macam tu. Kalau yahsab, la yahsab. Jangan ia sangka. Tapi la yahsabanna. Jangan sekali-kali ia sangka. Namanya fi'il nahi mu'akkad. Dan jangan sekali-kali ia sangka allazina kafaru, oleh orang-orang yang telah kafir mereka. Annama numli lahum, bahawasanya tidak lain kami beri tangguh bagi mereka. Kami beri tempoh akan mereka, bagi mereka. Khair, baik. Li'anfusihim, bagi diri-diri mereka. Innama, sesungguhnya tidak lain. Tengok ya. Satu annama, satu innama. Jadi maknanya depannya tidak lain, tapi annama kita terjemah bahawasanya ma tu tidak lain. Yang innama, sesungguhnya. Sesungguhnya tidak lain. Jadi bagaimana kegunaan dia? Kegunaan dia kalau annama ni di tengah ayat. Kalau innama tu rangkap awal ayat. Jadi innama ni, innama numli lahum, itu di pangkal ayat. Kalau annama numli lahum, itu tengah ayat sebab bersambung dengan kafaru.
Nah, kafaru sampai khairul li anfusihim ada tanda jim atas tu. Mana tanda macam kita koma lah. Ya. Kemudian disambung lagi innama. Ya, jadi jaiz berhenti kat situ. Harus berhenti situ. Ya, boleh disambung innama numlilakum. Ya. Mana diharuskan kita berhenti situ, innama tu dah rangkap lain, ya. Sebagai jawab. Baik. Semak semula. Dan jangan sekali-kali ia sangka oleh orang-orang yang telah kafir mereka bahawasanya tidak lain. Kami beri tempoh bagi mereka, baik bagi diri-diri mereka. Tu. Innama numlilahum, sesungguhnya tidak lain, kami beri tempoh bagi mereka liasdadu isma, supaya mereka bertambah-tambah dosa. Walahum azabu muhin, dan bagi mereka azab yang menghinakan. Ya, terkadang orang-orang yang kufur, ya, jahat, kufur, kadang panjang umur, ya. Kadang mereka tu sehat je, ya. Yang baik sakit, ya. Yang baik kadang cepat mati, ya. Yang jahat ni panjang umur. Kadang ada juga, ya, terfikir-fikir macam tu. Tapi sebenarnya inilah ayat yang memberitahu. Kadang Allah bagi tempoh bagi mereka, ya. Kononnya Allah sayang kat dia. Ya, ingat baik, ya, untuk diri mereka. Dia sehat, dia panjang umur, diberi kemewahan, ya. Kononnya baik buat mereka. Allah sayang mereka. Sebenarnya tak ada lain. Sebenarnya ialah Allah bagi tempoh mereka begitu sebenarnya untuk menambah-nambah beban dosa lagi. Ya, untuk menumpuk-numpukkan dosa lagi sampai akhir hayatnya. Maka, ya, dosanya menggunung buat mereka. Walahum azabu muhin, dan bagi mereka azab yang menghinakan. Di dunia perasan macam tu. Di akhirat dia adalah hina, ya, dengan azab yang menghinakan di sisi Allah Ta'ala. Itulah maksud ayat ini kalau nak tahu, ya. Kadang dipanjangkan umur tu patutnya, ya, diberi peluang untuk, ya, kembali bertobat kepada Allah Ta'ala, ya, tapi tidak, ya. Dipanjangkan umur tadi bukan menambahkan pahala, menambahkan dosa lagi, ya. Ini perhatikanlah ayat ni, ya, itulah maksudnya, ya. Baik, ya, kita sambung lagi ayat yang 179, ya. Makana, tiada adalah ia. Tiada adalah ia. Allahu Allah. Liyazara, supaya ia membiarkan. Supaya ia membiarkan al-mu'minin, akan orang-orang yang beriman, ala atas ma apa yang antum kamu alaihi atasnya, hatta sehingga yamiza ia membezakan al-khabis yang buruk minat thayyib daripada yang baik. Wama kana, wama dan tiada, kana adalah ia, Allahu Allah, liyutalli'akum, supaya ia memberitahu
supaya ia memberitahu akan kamu. Supaya ia memberitahu akan kamu. Alal ghaibi, atas yang gaib. Walakinnallah, dan akan tetapi Allah, yajtabi, ia memilih, min rusulihi, daripada rasul-rasulnya, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki. Fa'aminu, maka berimanlah olehmu, billahi, dengan Allah, wa rusulihi, dan rasul-rasulnya, wa in, dan jika, tu'minu, kamu beriman, wa tattaqu, dan kamu bertakwa, falakum, maka bagi kamu, ajrun azim, ganjaran yang amat besar. Baik, saya semula. Ma kana Allahu liyadharul mu'minina ala ma antum alaihi. Tiada adalah Allah supaya ia membiarkan akan orang-orang yang beriman atas apa yang kamu atasnya, hatta yamizal khabisa minat thayyib, sehingga ia membezakan akan yang buruk daripada yang baik. Maksudnya, Allah tidak akan membiarkan orang mukmin atau manusia ini selama Rasul masih berada pada mereka, sehingga terbezalah mana yang buruk. Yang buruk ni ditafsirkan ialah mereka yang munafik, dan mana yang baik daripada yang baik. Mana yang baik ni orang yang beriman, yang ikhlas. Perbuatan ini ataupun ayat ini adalah berkaitan asal pada peperangan Uhud. Jadi selama Nabi berada di sisi mereka, Allah tidak akan membiarkan begitu sahaja sehingga terbeza mana yang bersifat buruk, iaitu sifat munafik, mana yang thayyib, yang baik, yang beriman. Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'alal ghaibi, dan tiada adalah Allah supaya ia yutli'a, ia memberitahukan akan kamu atas yang gaib. Mana Allah tidak memberitahukan kepada kamu hal-hal gaib, walakinnallaha yajtabi min rusuli, dan akan tetapi Allah ia memilih daripada rasul-rasulnya mayyasha, orang yang ia kehendaki. Bukan semua tahu tentang hal gaib, terutama sifat munafik. Sifat munafik kan dalam hati, dalam diri. Di muka ni bermuka-muka, tapi hatinya yang munafik ni tak tahu. Tapi Allah memberitahukan kepada rasul-rasulnya, orang yang ia kehendaki. Contohnya Nabi, sehingga dapat mengetahui kumpulan-kumpulan munafik, mereka yang berpura-pura di depan Nabi,
ya, tapi hakikatnya hatinya kufur. Ya, jadi ya, Allah memberitahukan kepada Rasulnya, wa aminu billahi wa rasulihi, maka berimanlah olehmu dengan Allah dan Rasul-Rasulnya. Wa in tu'minu, dan jika kamu beriman, wa tattaqu, dan kamu bertakwa, walakum ajrun azim, maka bagi kamu ganjaran yang amat besar. Ya. Nah, ini artinya berimanlah dengan Allah dan Rasul. Ya. Sebab itu akan membawa kepada ganjaran yang amat besar. Nah, ikhlaskan diri. Ya. Yang munafik ini tak ikhlas diri. Ya, tak. Iman tak ikhlas. Baik, itu sama lagi ayat 180. Wala yahsabanna, wala, dan jangan sekali-kali, yahsabanna, ia sangka, allazina, oleh orang-orang yang yabkhalu, mereka bakhil, bima, dengan apa yang atahum, telah ia berikan akan mereka, Allahu, oleh Allah, min fadlihi, daripada kurniaannya, wa, dia, khair, baik, lahum, bagi mereka, bal, bahkan, wa, dia, syarrun, satu keburukan, lahum, bagi mereka, sayutawwaquna, bakal mereka dikalungkan, ma, apa yang bakhilu, telah mereka bahilkan, bihi, dengannya, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Walillah, dan kepunyaan Allah, miras, pusaka, samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi, wallah, dan Allah, bima, dengan apa yang ta'maluna, kamu kerjakan, khabir, amat mengetahui perkhabaran. Biasa mas mula. Wala yahsabanna allazina yabkhalu bima atahumullahu min fadli wa khairan lahum, bal huwa syarrul lahum. Dan jangan sekali-kali ia sangka oleh orang-orang yang mereka bakhil dengan apa yang telah ia berikan oleh Allah, telah ia berikan akan mereka oleh Allah daripada kurniaannya. Dia itu baik bagi mereka, bahkan ia satu keburukan bagi mereka. Ini peringatan kepada mereka yang bakhil. Allah berikan harta yang berlebihan. Ya, patut mereka berzakat, patut mereka bersedekah, patut mereka bermurah hati. Tapi makin kaya makin bakhil. Ya. Waktu susah ingin nak membantu itu, nak membantu ini, nak menolong itu, menolong ini. Ya, bila dah kaya raya, ya, begitu berkira sangat. Ingat itu baik buat mereka, sebenarnya kata Allah, huwa syarrul lahum.
bahkan dia adalah satu keburukan bagi mereka. Sayutawwaku nama bakhilu bihi, bakal mereka dikalungkan apa yang telah mereka bahilkan dengannya yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Mengikut dalam hadis yang sahih bahawa harta itu akan jadi seekor ular dan melilit atau mengalungkan mereka, dan ular ini mengatakan, ana khazanuka, aku adalah pembendaraanmu. Jadi ular melilit mereka. Itulah tafsirannya. Walillahi mirasus samawati wal ard, dan kepunyaan Allah pusaka langit-langit dan bumi. Wallahu bima ta'maluna khabir, dan Allah dengan apa yang kamu kerjakan amat mengetahui perkhabaran. Segala berita diketahui oleh Allah Ta'ala. Jadi artinya ayat ini memberitahu kepada kita jangan bersifat bakhil, sebab bakhil itu tidak memberi kebaikan buat kita, bahkan ia jadi satu keburukan buat kita. Baik, kita menghentikan sampai ayat 180 dan kita semak pada pelajaran surah pula. Tengok latihan yang diberi, kita buat semakkan untuk buat pembetulan. Sekejap bab apa hari itu? Sekejap. Bab buka mic tengok surah. Bab apa hari itu? Humasi. Okey, bab humasi. Apa latihan yang dibagi hari itu? Ta'ammadu. Ta'ammadu mana ada du lah. Mati mana ada di depan. Ta'ammada. Ta'ammada. Okey. Atas wazan khumasi ta'ammada mudhari'nya apa? Ta'ammadu masdarnya tadi ta'ammudan. Ta'ammudan. Amarnya ta'ammad. Nahi la ta'ammad. Isim fa'il muta'ammidun. Muta'ammidun. Isim maf'ul muta'ammadun. Muta'ammadun. Saya ulang, ta'ammada ta'ammadu ta'ammudan. Ta'ammad la ta'ammad, muta'ammidun muta'ammadun. Baik, lagi nombor 2 apa? Tala'aba. Baik, tala'aba mudhari'nya tala'abu, masdarnya tala'uban. Amar tala'ab. Nahi la tala'ab. Isim fa'il mutala'ibun. Isim maf'ul mutala'abun. Saya ulang, tala'aba tala'abu tala'uban. Tala'ab la tala'ab, muta'alibun muta'alabun. Okey, wazan yang kedua. Yang ketiga iftaraka. Okey, iftaraka mudhari'nya yaftariku. Iftaraka yaftariku. Masdarnya iftirakon. Amar
iftarik nahi la taftarik, la taftarik. Isim fa'il muftarikun, isim maf'ul maftarokun. Saya ulang. Iftaraka yaftariku iftirokon, iftarik la taftarik, muftarikun muftarokun. Wazan yang keempat indafa, ya, indafa. Mudhari'nya yandafi'u. Masdar indifa'an, indifa'an, ya. Amar indafi nahi la tandafi, isim fa'il mundafi'un, isim maf'ul mundafaun. Saya ulang. Indafa'a yandafi'u indifa'an, indafi la tandafi mundafi'un mundafaun. Baik, ya, wazan yang akhir izharra. Mudhari'nya yazharu. Masdar izhi, ke bawah, izhiraron. Ke bawah, ya, izhiraron. Amar izharra nahi la tazharra, isim fa'il muzharrun, isim maf'ul muzharrun. Saya ulang. Fi'il madhi dengan fi'il amar sama, ya. Isim fa'il, isim maf'ul sama pada nombor 5. Izharra yazharu izhiraron, izharra la tazharra, ya. Muzharrun muzharrun, sama. Isim fa'il, isim maf'ul sama. Muzharrun muzharrun. Okey. Cuba, ya, letak makna mengikut wazan. Contohnya, makna bertambah bunga itu kata dasar. Kalau mengikut wazan izharra bertambah bunga, apa nak letak makna pada fi'il madhi? Bertambah bunga. Telah bertambah bunga ia. Jadi letak telah di awal, ia di akhir. Makna tak payah ubah. Jadi telah bertambah bunga ia. Kalau mudhari' apa penambahannya? Ia. Tambah ia. Ia bertambah bunga. Kalau masdar, apa nak letak yang sesuai? Bertambah kebungaan, ya. Bolehlah, cantik tu. Bertambah kebungaan. Kalau amar, apa nak letak penambahan dia? Jadi penambahan untuk fi'il amar, ingat ujungnya lah oleh engkau. Jadi tak baca bertambah bungalah. Macam tu. Bertambah bungalah oleh engkau. Macam tu, ya. Kalau nahi, jangan engkau di awal. Itu kena letak. Jangan engkau. Jadi jangan engkau bertambah bunga. Kalau isim fa'il, penambahannya yang. Yang bertambah bunga. Kalau isim maf'ul, penambahan dia yang ditambah bunga, ya. Jadi letak penambahan yang di awal. Kalau untuk isim maf'ul, ya. Okey, ni satu. Ya, cuba ambil nombor 2. Nombor 2 tu maknanya dia berganda, ya. Sebab ada alif tengah, biasa makna akan berganda bermain-main. Daripada makna bermain jadi bermain-main. Tala'abah. Kalau wazan yang ada alif tengah macam ni, ingatkanlah, ya, maknanya, ya, berganda, ya. Jadi okey. Tala'abah. Kalau ini kata dasar, tala'abah bermain-main. Kalau madhi macam mana? Telah bermain-main ia. Kalau mudhari'?
Ia bermain-main. Tak ada telah ya. Telah untuk madi. Ia bermain-main. Kalau masdar, ganda. Ganda tak boleh satu. Ganda. Bermain-mainan. Bermain-mainan. Ya. Kalau amar, ya. Bermain-mainlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau bermain-main. Isim fa'il, yang bermain-main. Isim maf'ul, yang dimain-mainkan. Kan? Nah, dapat. Kita kena pegang dia punya point dia. Ya, madi macam ni, mudhari' macam ni ya. Makna tak lari. Ya, makna itu juga. Okey, kita ambil nombor 1 pula. Mana sengaja, ta'ammada. Ta'ammadtum ya, ta'ammada maknanya telah bersengaja, telah sengaja ya. Ini untuk madi, telah sengaja ya. Kalau mudhari', ya sengaja. Kalau masdar, kesengajaan. Kesengajaan. Kesengajaan ya. Kalau amar, ambil asal makna asal. Mana asal yang dibagi? Tak ada kan. Sengajalah. Sengajalah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau sengaja. Kalau isim fa'il, yang sengaja. Kalau isim maf'ul, yang disengajakan. Kan cantikkan, baru dia tak tergantung. Yang disengaja, tu tak tergantung lagi. Yang disengajakan. Ya. Okey. Ya, perhatikan untuk fi'il amar ya. Cuba tengok fi'il madi yang dibuat. Ta'ammada. Kalau kita nak jadikan fi'il amar, ringkas ya. Nak ringkas macam mana nak buat fi'il amar, matikan ujung. Ta'ammad. Ta'ammada, amarnya ta'ammad. Tak payah nak tengok lagi fi'il amar. Tengok fi'il madi. Ya, ta'ammada, amarnya apa? Ta'ammad. Matikan saja dal. Ya. Ulang saya lagi. Ta'ammada kalau fi'il amar? Ta'ammad. Matikan dal tu. Kalau tala'aba, matikan. Tala'ab. Tala'ab. Dah jadi fi'il amar. Mana kalau kita tak payah nak tengok-tengok wazan fi'il amar. Ya. Secara ringkasnya, ya, kalau nak jadikan fi'il amar, tengok madinya. Ta'ammada, ta'ammad. Tala'aba, tala'ab. Dah jadi fi'il amar. Ya. Kalau iftaraka macam mana? Iftarak salah. Iftarik. Kenapa? Sebab awalnya baris bawah. Nombor 1 awalnya semua baris atas. Ta'ammada, tala'aba kan? Jadi yang nombor 3 awalnya baris bawah. Jadi bunyinya bawah juga. Iftarik. Macam tu ya. Iftarik. Dia tak boleh iftarok. Iftarok salah ya. Iftarik. Baik, ulang balik. Kalau iftaraka fi'il amarnya iftarik. Kalau indafa'a, indafi. Sama dengan nombor 3, indafi. Ya. Sebab awalnya baris bawah. Indafi. Kalau izhara sama sebab sabdu. Izhara juga, sama juga izhara. Ada sabdu tu. Jadi ada sabdu tu dia bunyi sama, ya. Okey. Jadi keputusannya untuk khumasi ni dah 2 latihan, dah 2 kali. Artinya dah lulus lah ni ya. Jadi kira dah lulus lah ya. Baik, kita akan datang bab sudasi ya. Bab sudasi ni fi'il madinya 6 huruf
Dan ada latihan juga, 1 untuk nombor 1, 2 untuk nombor 2. Tapi dia tak sampai 5. Ya, bab sudasi ni hanya sampai 4 saja. Ya. Jadi buat latihan ada 4 untuk sudasi. Sudasi ni maknanya fi'il madinya 6 huruf. Ya. Disebutlah sudasi. Saya akan hantar, ya, insyaAllah. Nanti buat latihan bab sudasi. Jadi untuk hari ini secara itu dulu. InsyaAllah kita sambung semula akan datang. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala